Satu, dua, tiga. Satu, tiga, ya sudah. Cair kata itu, dolar-dolar. Oleh-oleh. Satu, dua, tiga. Say cheese. Terima kasih banyak. Oke. Okay. Tuhan memberkati. Mantap, Mel. Oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Okay. Yeah. Oke. Okay. Sekali lagi. Sudah Suti, sebanyak kali. Oh, biar Jo. Ibu Rosi yang suka. Ini aku bebas ya. Ha, ayo Sylvie.